Itu persoalan yang kita nak timbulkan tuan-tuan. Kan? Dia kata pelik. Peruntukan ini pelik. Dia kata, kenapa pelik? <coughs> Sebab ada tujuh benda lah. Kan, antara tujuh benda. Satu dia kata, kena istihar harta. Pelik. Dia kata, apa yang pelik je nak istihar harta? Pian, pembenar istihar harta sebelum ni. Yang kedua, uh, apa orang kata, kena tidak tidak boleh ada unsur 3R. Pelik dia kata. Adakah Takiyuddin sekarang ini tak nak 3R ini dia, dia, nak 3R ini berleluasa kan supaya apa supaya senang mereka nak main isu ni kan ha, 3R isu 3R ni supaya senang nak dimainkan kemudian dia plek satu lagi dia kata kena sokong kerajaan iyalah sokong kerajaan bukan bermakna tak boleh menyertai pilihan raya PRK itu lain nak beza kita tahu zaman Perikatan Nasional jadi kerajaan kita pun sokong kerajaan tetapi PRK tetap kita lawan itu bukan isu dia Sokong kerajaan erti kata tidak ada usaha untuk nak menggugurkan daripada pintu belakang sekali lagi. Tebuk atap tu tak ada. Apa tujuan tuan-tuan? Kalau pembangkang tanda tangan ini lagi confident uh, investor terhadap kita tentang kekukuhan ekonomi kita. Tentang kukuhnya politik negara kita. Tu kukuhnya politik negara kita lagi confident lah. Tebuk atap tu tidak akan berlaku sehinggalah berlaku PRU akan datang. Tetapi PRK boleh tak menyertai? Dia kata sokong kerajaan supaya tak terbuat. Bukan kata tak boleh sertai PRK. Bukan kata tak boleh bertanding dalam PRK PRK yang akan datang ini. Bukan. Ha ini cara mereka nak putar belit. Ha tapi kita tengoklah dia orang nak sokong tak nak sokong, dia nak tanda tangan tanda tangan, tanda tangan tu terpulang. Yang penting selama ni dia duduk bising. minta draft MOU, draft MOU. Sekarang draft dia dia bagi. Sekarang the ball is in their court untuk menentukan sama ada nak teruskan atau tidak. Dia macam ni tuan-tuan. Uh, hari ini adalah sidang kemuncak SG4 tuan-tuan eh. Yang peliknya Muhyiddin Nasir gambar tak ada. Kita di Kedah sedia berkongsi pengalaman kita di sektor industri. Dan Muhyiddin Nasir tak ada. Dia tak hadir pun di dalam perhimpunan SG4 ini. Kita pelik kenapa dia tidak dijemput. Oh, tuan-tuan. Tapi yang menarik adalah betul ke Sanusi dikatakan telah menangkap I.O. yang menangkap dia so kita dengar ucapan Sanusi sendiri kita di Kedah sedia berkongsi pengalaman kita di sektor industri sektor pertanian sektor galian mineral kalau yang paling popular dalam sektor RI ini ialah Kedah walaupun depositnya tak banyak macam terangan undang Kelantan tapi oleh kerana kita cakap dulu kita kena <laughs> hmm, lepas ni cakap untung saja aku tahu hampir ditangkap. Alhamdulillah saya berjaya menangkap orang yang nak menangkap saya. Dia telah berjaya menangkap orang yang nak menangkap dia. <laughs> Apa antara ketetapan di dalam SG4 ni tuan-tuan? Yang menariknya Mahathir selaku penasihat SG4 hari ini telah mencadangkan sebuah syarikat ditubuhkan. Ah, sebuah syarikat ditubuhkan dia kata. Baik. Negeri PN bentuk syarikat SG4 Group untuk kongsi kerjasama bersama. Empat negeri dikuasai PN mengambil langkah bersama untuk berkongsi kekayaan secara bersama dengan membentuk syarikat SG4, kata Dr. Mahdi. Dia menjadi ketua panel penasihat SG4. Melibatkan Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis berkata setiap negeri itu akan memiliki kepentingan yang sama dalam syarikat tersebut. Syarikat itu dimiliki 25% oleh setiap negeri supaya negeri ketinggalan jauh macam Perlis boleh dapat hasil. Syarikat dah ditubuhkan dan sudah mula kerjasama. Umpamanya kita percaya industri REE ini satu punca kekayaan. Jadi REE ini bukan sama rata di setiap negeri. Satu negeri lebih daripada lain. Jadi, dalam satu syarikat kita alih segala hasilnya secara saksama katanya. Hadir sama, hadir awam. Mahathir berkata syarikat itu tubuh itu hanya memberi tempuan untuk pembangunan empat negeri bukannya membawa hal lain daripada kerajaan persekutuan. Kita bukan nak ubah ke jalan lain. Kita nak tumpu kepada pembangunan empat negeri yang tidak dapat kekayaan yang sama berbanding negeri-negeri lain. Kita juga nak majukan empat negeri ini supaya juga kita dapat nikmat daripada kekayaan negara. Kita cuba boleh cuba urus FDI dan kita perlu dapatkan maklumat dan contoh dari negara-negara yang mempunyai model yang baik-baik. Saya tak tahu. Okay, saya mulakan macam inilah tuan-tuan eh. Saya tak tahu macam mana empat negeri ini boleh dengar nasihat bodoh macam ni. <laughs> Thank you Nick terima kasih macam mana dia orang boleh termakan dengan nasihat bodoh macam ni itu yang pertama jadi saya akan cerita kenapa ni nasihat ni bodoh eh. saya saya tak salahkan dia orang lah kot, sebab mungkin dia orang tak ada pengalaman buka syarikat tapi tak apalah saya akan cerita je tapi yang kedua yang paling utama bagaimana negeri-negeri PAS ni boleh dengar kata-kata seorang yang sekular menurut PAS iaitu Tun Mahdi tuan-tuan ingat kena ingat eh, amanat Haji Hadi itu pada masa itu ditujukan khas dan pertembungan Haji Hadi dan juga pas pada masa itu khas kepada Mahadi Mahadi inilah bapa sekulernya ingat cerita Mahazalimnya yang menyebabkan memalinya yang benda-benda itu tiba-tiba pada hari ini pada hari reformasi ini Tuhan tunjukkan kepada kita tuan-tuan bagaimana yang dituduh dengan pelbagai gelaran termasuk kafir sekali saya pernah dengar dulu orang pas tuduh Mahathir itu sebagai kafir tuan-tuan kerana mempertikaikan jilat ingat ah ha? dia kata zaman Rasulullah tak ada jilat eh sekarang ini menjadi penasihat kepada ekonomi Neg empat negeri PAS seolah-olah seperti dan PAS ni macam terkesima wow wah hebatnya Mahathir Hebatnya Mahathir. Oh, hebatnya. Dan dia terima idea itu. Baik, saya nak kritik idea itu, tuan-tuan. Yang pertama sekali, dia nak tubuhkan syarikat. Empat negeri ini nak tubuhkan syarikat. Saya nak tanya, negeri-negeri ini sudah pun mempunyai anak syarikat tersendiri. Semua negeri ini ada anak, thank you Samsul, ada anak syarikat tersendiri. Mereka mempunyai anak syarikat tersendiri. They have their own agency anak-anak syarikat di bawah kerajaan negeri masing-masing and yet contoh di Kedah kita tengok tempoh hari yang kita dedahkan ada anak syarikat tak mampu nak bayar gaji tuan-tuan tutup bankrupt and tiba-tiba mereka sekarang ini datang nak tubuhkan satu syarikat baru di bawah empat negeri ini pula <tuh> ok itu yang pertama saya kata akan ada masalah yang kedua 25% sebab kita nak bagi sama rata Tuan-tuan, adil itu bukan sama rata. Adil itu bukan sama rata. Adil itu meletakkan sesuatu pada had dan tempat dia. Itu adil. Kalau dia kata sama rata, daripada segi kekayaan yang paling untung adalah Perlis. Perlis, negeri dia kecil, kekayaan tak ada, apa benda tak ada, you know, semua sebuah kekurangan tetapi dia dapat laba yang paling besar, 25%. Negeri yang paling rugi, siapa negeri paling rugi? Ya? mungkin terengganu lah kot sebab dia dah dia dapat wang ehsan dia dapat RE deposit yang, deposit yang besar di Kelantan dan Terengganu perlis tak, eh, perlis tak ada so akhirnya yang untung adalah perlis negeri lain ni akan suffer kerana mereka terpaksa nak invest dan juga nak pastikan mereka ni bekerja keras tetapi akhirnya yang dapat laba adalah negeri yang kecil seperti perlis kemudian yang ketiga masalah dia nanti ini empat negeri ni adalah empat negeri pas okey lah what if satu hari nanti salah satu negeri itu atau salah dua negeri itu tiba-tiba tak berada di tangan PAS lagi <laughs> macam mana syarikat itu tuan-tuan apa exit dia adakah dia akan benarkan kan saya saya tak tak ada masalah daripada segi undang-undang dia nak tubuhkan, kan lah cuma saya tak nampak benda itu akan membawa benefit pun kepada empat negeri ini. it's going to be Another disaster sebenarnya kepada empat negeri ni. Now, nombor empat, yang paling utama, apa common economy yang diorang boleh uh, usahakan dan bincangkan dan dan adakan? Apa common economy yang empat negeri ni boleh letakkan platform di dalam, di dalam, apa orang kata, uh, syarikat tersebut? Dia tak ada. Dia tak beritahu. Dia cuma, dia hanya tubuhkan empat syarikat untuk tujuan ekonomi and that's it contohlah tuan-tuan OIC dia adalah pertubuhan negara-negara untuk nak regulate minyak bagi saya kalau saya jadi negeri inilah saya akan buat syarikat di mana syarikat itu regulate ataupun bukan regulate manage REE di negeri-negeri tersebut tapi Perlis tak ada REE tis. betul Perlis tak ada REE tapi Perlis ada satu uh, apa orang kata ada satu mineral yang tak ada di negeri lain apa? Dolomite ke apa benda ke di mana dia juga berguna untuk REE dikatakan so syarikat itu sepatutnya manage benda itu so dia spesifik so sekarang ini saya percaya eh, tuan-tuan dan lepas ni tuan-tuan tengok mark my word on this dah tertubuh dia kata Okay good directionnya bagaimana dan yang tak kelima saya kata siapa nak set the direction Kedah ke nak set the direction ke Terengganu nak set the direction ke Perlis nak set the direction ke Kelantan nak set the direction who will set the direction ke Mahathir yang set, set the direction direction of the company is very important penubuhan syarikat ni tak susah tuan-tuan ada 2,000-3,000 pergi company secretary buat je ini senang berhad tuan-tuan bukan susah pun dan saya pelik kenapa senang berhad kenapa tak buat berhad kenapa tak buat big conglomerate And dulu zaman Mahathir dulu itu saya kata Mahathir ni dia bijak bukan dia bijak sebenarnya yang bijak zaman Mahathir ni orang-orang sekeliling dia yang bijak antaranya Daim Daim ni memang pakar dalam ekonomi dalam bisnes bukan ekonomi, bisnes Daim ni memang pakar dalam bisnes dan Daim banyak uh, apa orang kata yang yang menasihati Mahathir dan banyak bilion air bilion air di dalam negara kita bukan Melayu saja Cina, India, Melayu datang daripada Daim so dia very thankful kepada Daim dan mereka semua, you know, like it or not adalah anak didik Daim. Daim very good dalam bisnes. Tetapi dalam hal ini saya tak rasa Daim menasihati Mahdi. And that's why bila Mahdi mencadangkan benda ni, saya macam saya pelik. <laughs> Kenapa? Macam mana dia boleh datang dengan idea macam ni? This is too lame, man. Saya ingatkan SG4 ni, oh, sidang kemuncak kerajaan negeri kan. Oh, SG4 ni, oh, pegah lah. Saya ingatkan dia nak umumkanlah sesuatu yang besar dan sebagainya. You know, summit kan. Tak ada masalah lah. Okay, tak ada masalah. But I don't see. I don't see how... You know. <laughs> I don't see. Alright. Dan akhir sekali tuan-tuan. Eh? Okay, itu habis kat situ. Jadi, you know, we'll see. We'll see. Kita tengok nanti. Kita tengok macam mana syarikat-syarikat ini akan... You know, whether they, they, they can or cannot do it. Dan akhir sekali, pembangkang eh pembangkang persoal isu 3R istiharata dalam MOU peruntukan pembangkang. Pembangkang masih berbincang sama ada mahu menerima atau tidak MOU berkaitan peruntukan ahli parlimen pembangkang. Ketua Wiprekaatan Nasional Datuk Seri Takwirin berkata masih terdapat beberapa syarat dalam MOU yang perlu diperbaiki, diperhalusi sebaik mungkin. Bahkan beliau berkata beliau turut mempersoalkan mengapa isu raja, agama dan kaum turut dimasukkan dalam memorandum tersebut. Tapi ada sebut tak sokong kerajaan? Itu adalah ada juga. Tapi ada tak sebut sokong kerajaan? Dia kata ada, ada juga. Dan sampai MOU itu berkuasa kuasa sehingga akhir periode ke-15 ada di sini disebut. Tapi itulah kami buat keputusan untuk terima atau tidak. Apa kena mengena peruntukan ahli parlimen dengan kena sokong kerajaan sampai ke akhir? Bila jangka buat keputusan? Dia kata dalam waktu terdekat. Saya jangka dalam bulan September ini. Ha, ini turut uh, disebut di dalam SG4 tadi eh. Uh, dia kata di dalam laporan lain, PN hari ini mengesahkan sudah menerima draft MOU daripada kerajaan dan namun mendakwa dia agak pelik sikit apabila meletakkan tujuh syarat. Katanya antaranya aspek yang ditekankan ialah pengisytiharan harta. Kita pun pelik sikit sebab memorandum sepatutnya menyalurkan peruntukan wajib kepada pembangkang. Walaupun kami pembangkang, pembangkang pun ahli parlimen juga. Zaman dulu, kami bagi peruntukan kepada semua ahli parlimen. Ya, betul. Selepas dah tanda tangan MOU. Ingat tak? Tapi MOU kali ini disebut tujuh prinsip berkaitan kehidupan awam, pertuturan kebencian, hasutan kebencian, isu bangsa, agama dan raja-raja. Maka isu 3R pun dimasukkan dalam memorandum sebelum kerajaan nak bagi peruntukan katanya. Uh, ini Mahfuz komen. Mahfuz, ha? Mahfuz Omar komen. Seorang pemimpin amanah hari ini menyambut rasa pelik terhadap PN Pelik PN tak syarat ditetapkan dengan kepelikan yang lebih besar. Menurut Mahfuz Omar, dia tak faham kenapa Metaki dan PN berasa pelik. Apabila Putrajaya menegaskan keperluan ahli parlimen membuat peng membuat harta sebagai salah satu keperluan MOU. Kata naik presiden itu, amalan tersebut bukanlah sesuatu yang aneh. Kerana ia sudah dipraktikkan sebelum ini, khususnya selepas PR14. Saya lebih pelik kepada Tekuidin tidak boleh menerima syarat pengisytiharan harta tersebut. Ia telah dilaksanakan oleh kerajaan Dr. Mahathir yang juga selaku penasihat SG4 katanya. Uh, Mahfuz, penduduk uh, pengurusi peladang. Melalui dasar itu, kata Mahfuz, semua ahli parlimen, sama ada kerajaan dan pembangkang perlu istiar harta masing-masing. Ia diterima baik pada masa itu dan berterusan di amal sehingga sekarang. Malah ketika PN memerintah selama 33 bulan dan beliau yang sedang yudin sebagai sebahagian daripada kerajaan pada waktu itu, mereka turut menistiharkan harta dan, di, dan menerima pakai sebagai plan strategi pemberantasan rasuah nasional. Kenapa nak petikaikan pula sekarang ini? Ya. Yeah. Itu persoalan yang kita nak timbulkan tuan-tuan kan? Dia kata pelik, peruntukan ini pelik. Dia kata, kenapa pelik? <coughs> Sebab ada tujuh benda lah. Ha, antara nanti ada tujuh benda. Satu dia kata kena istihar harta. Pelik. Dia kata apa yang peliknya nak istihar harta? Pian, yeah, pembenar istihar harta sebelum ni. Yang kedua, uh, apa orang kata kena tidak tidak boleh ada unsur 3R. Pelik dia kata. Eh, adakah Takiyuddin sekarang ini tak nak 3R ini dia, dia, nak 3R ini berleluasa kan supaya apa supaya senang mereka nak main isu ni kan 3R isu 3R ni supaya senang nak dimainkan Kemudian dia pelik satu lagi dia kata kena sokong kerajaan. Iyalah. Sokong kerajaan bukan bermakna tak boleh menyertai pilihan raya PRK. Itu lain dan beza. Kita tahu zaman Perikatan Nasional jadi kerajaan, kita pun sokong kerajaan tetapi PRK tetap kita lawan. Itu bukan isu dia. Sokong kerajaan arti kata tidak ada usaha untuk nak menggugurkan daripada pintu belakang sekali lagi. Tembok atap tu tak ada. Apa tujuan tuan-tuan? Kalau pembangkang tanda tangan ini lagi confident uh, investor terhadap kita tentang kekukuhan ekonomi kita. Tentang kukuhnya politik negara kita kukuhnya politik negara kita lagi confident lah tembok atap ti tidak akan berlaku sehinggalah berlaku PRU akan datang tetapi PRK boleh tak menyertai dia kata sokong kerajaan supaya tak tembok atap bukan kata tak boleh sertai PRK bukan kata tak boleh bertanding dalam PRK-PRK yang akan datang ini bukan ha, ini cara mereka nak putar belit Ha, tapi kita tengok lah dia nak sokong tak nak sokong dia nak tanda tangan tanda tangan, tanda tangan tu terpulang yang penting selama ni dia duduk bising minta draft MOU draft MOU sekarang draft dia dia bagi sekarang the ball is in their court untuk menentukan sama ada nak teruskan atau tidak. Dia macam ni, tuan-tuan. Bila kita bercakap soal reformasi, eh, kita kata 2 September bulan September ini adalah bulan reformasi. Saya nak declarelah eh, September setiap tahun kita jadikan bulan reformasi. Boleh tak? Biar kita reformasi ni apa? Reformasi ialah kita nak jadikan hari ini lebih baik daripada semalam dan esok lebih baik daripada hari ini. Okay, let's do that. Kita jadi insan yang baik. Bulan ini sebagai azam kita untuk jadi orang yang lebih baik. That's number one. Kan, bukanlah bulan lain tak boleh. Boleh. kan? Yeah, nah? Tapi kita nak kena cari satu alasan lah. Dan yang kedua, bila kita bercakap tentang reform, this is the reform that government yang, yang kerajaan madani nak buat. Inilah reform yang kerajaan madani nak buat. Tujuan dia apa tentang reform ini? Tujuan dia adalah supaya bulan ini nanti akan jadi satu amalan. Katalah takdirkan satu hari nanti kami jadi pembangkang. Na'uzbillah. Jadi pembangkang. Kami pun kena declare. So, dia jadi satu amalan yang berterusan. Baik untuk siapa? Baik untuk negara. Baik untuk sistem. Baik untuk semua. Kenapa nak takut untuk declare aset? Kenapa nak takut untuk declare aset? Kalau saya declare aset, saya tak ada aset, tuan-tuan. Sedih. <g toggle> <manyu> Serius, saya tak ada aset. Apa aset saya? Tak ada. Aset saya ni, tuan-tuan je lah. <gnyu> laptop lah, tipu dah tak ada kan. Saya ada laptop. Saya ada mouse ni. Eh, apa? Keyboard ni saya ada t -t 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 tripod ni ha, tu lah dia lah mic ni adalah tu je lah aset-aset saya <SILENGALAN> kereta rumah saya tak ada tuan-tuan kesian saya <SILENGALAN> <SILENGALAN> tak ada <adalah. SILENGALAN> so kalau saya declare aset nanti tuan-tuan akan tengok aset SRD RM3,000 uh, ringgit. <SILENGALAN> okay, dalam bank saya ada berapa dah habis dah keluar dah saya ada buat tabang saya apa semua saya dah tak ada simpanan lagi tuan-tuan <SILENGALAN> <tuk tangan> tak apa tak apa don't worry don't worry And hidup ini hanya sementara tak ada apa lagi nak ditinggalkan di dunia ini kan alright terima kasih uh, okay, itu saja. terima kasih itu sahaja daripada saya terima kasih uh, 5,000-6,000 orang yang menonton kita pada malam ini sekian daripada saya selamat malam selamat beristirahat yang penting lawan tetap lawan Assalamualaikum